Halo, apa kabar? Bertemu lagi kita dalam satu lagi tutorial produk hebat Elken. Hari ini cerita kita adalah tentang Easy Socks, Elisal Contouring Socks ataupun stokin ajaib Elken. So ini adalah stokin yang panjang sampailah paras betis ya. Jadi apakah kehebatan Easy Socks ataupun stokin ajaib Elken? Jadi kita bermula dengan masalah pada kaki kita. Ada tidak ada masalah kaki yang sakit? Okay. Ada tidak kaki sakit, kaki selalu letih, and then ada masalah macam kaki anda ni susah bergerak, macam ada kaki tapi macam tak ada kaki, seolah-olah kaki anda ni diikat, lepas tu vena varicose. Okay. Semualah masalah tentang kaki, ataupun kalau anda berjalan atau berdiri lama, maka kaki anda menjadi sakit, menjadi kebas dan sebagainya. So ini adalah beberapa masalah yang berkaitan dengan kaki kita. Jadi kita mau cerita dulu tentang keseimbangan tapak kaki kita. Jadi semua kita, kalau anda boleh test ya, anda boleh buat satu ujian seperti ini. Anda basahkan anda punya kaki, lepas tu anda cuba pijak di sekeping kertas yang kering lah. Jadi anda boleh cek tapak kaki anda seperti ini. Yang tengah ini adalah kaki yang normal, tapak kaki anda harus macam ni. Kiri atau kanan adalah dua tapak yang menunjukkan kaki anda tidak seimbang. Yang ini adalah dipanggil kaki rata, yang ini yang terlalu melengkung. Jadi satu lagi cara untuk anda ketahui keadaan kaki anda seimbang atau tidak adalah melalui pemeriksaan tapak kasut anda seperti ini. Jadi kalau boleh anda cuba hentikan anda punya video sekarang ini, anda cuba pergi ambil satu kasut anda, kalau boleh adalah kasut sukan, ambil beberapa. Okay, anda boleh melihat biasanya haus pada tapak kasut itu semuanya sama, akan menunjukkan keadaan kaki anda. Jadi ini adalah kaki yang normal. Sepatutnya haus pada tapak kasut itu hanyalah di bahagian tengah depan dan bahagian tengah belakang. Okay. Jadi artinya contohlah yang ini ya. Okay, ini adalah kasut. So kalau hausnya adalah di tengah depan dan tengah belakang ini, maka kaki adalah seimbang. Tapi kalau haus pada kasut itu adalah di sebelah luar sini ataupun di bahagian dalam sini, maka itu bermaksud kaki anda tidak seimbang. Jadi kita perhatikan di sini, ini adalah contoh di mana anda lihatnya, ini adalah yang tengah ni adalah kaki normal, haus pada tapak kasut adalah tengah depan dan juga tengah belakang. Yang bahagian yang ini pula anda boleh melihat tapak kasut anda tu adalah dia, orang kata makan bahagian dalam, dia haus bahagian dalam kasut anda. Ataupun dalam kes yang satu lagi ini adalah haus pada tapak kasut itu adalah di sebelah luar pula, di bahagian luar yang haus seperti ini. Jadi anda cek anda punya kasut sendiri. So itu menunjukkan sejarah untuk keseimbangan kaki anda. Jadi apa maksud apabila kaki kita tidak seimbang? Ini boleh memberikan impak kesihatan pada kaki kita. Sebab kaki kita ni mesti menyokong berat badan kita. Bayangkan anda punya berat badan 50, 60, 70, 80 hingga 100 ataupun 150 kilo. Kaki anda yang kecil ini dua mesti menyokong berat badan anda seharian. Selagi anda berdiri, anda berjalan, dia mesti menyokong. Jadi bayangkan kalau anda angkat 10 kilo beras dengan tangan anda, okay, sekejap sahaja, mungkin beberapa minit pun anda boleh rasa berat. Kalau ada sebelah tangan 10 kilo, sebelah tangan 10 kilo pun anda akan rasa berat. Itu baru 20 kilo total kan. Bayangkan dengan berat badan anda, kaki anda terpaksa menambung. Jadi kaki kita ni umpama tapak sebuah rumah. Jadi kalau tapak sebuah rumah ini, kalau tapaknya tidak kukuh, okay, rumah itu tidak akan runtuh serta-merta. Tetapi selama mungkin 10 tahun, 20 tahun kemudian, anda boleh dapati rumah anda, okay, mungkin bumbung mula bocor, kalau hujan, dinding tu mula retak di sana, lantai tu mula sengit, dan sebagainya. Jadi lama-kelamaan anda terpaksa membuat renovation, membuat pemulihbaikan rumah anda sedikit demi sedikit, sana rosak sini rosak. Sama juga dengan badan kita. Apabila keadaan kaki kita tu tidak seimbang, lama-kelamaan, ini bukan satu benda yang akan berlaku selama sebulan dua, tapi ialah bertahun-tahun, di mana kita punya badan akan mula memberikan kesan dia akibat kaki yang tidak seimbang. So mula sakit bahagian merah ni ya. Anda boleh dapati anda punya buku lali mula sakit, anda punya bahagian lutut mula sakit, bahagian pelvis dan bahagian bahu. Ramai orang tidak akan kaitkan yang sakit-sakit badan ini kepada keseimbangan kaki. Tapi anda boleh perhatikan ini adalah menurut kajian pakar lah, okay? Daripada kaki tidak seimbang, dia boleh membawa kepada sakit pada tempat-tempat badan ini. Jadi bagaimana stokin ini boleh membantu kita punya tapak kaki, keseimbangan tapak kaki? Sebab dia ada expand. Anda nampak tidak? Ini expand sini sehinggalah dia seperti sini. Dia X, dia macam bentuk 8. Jadi
ia ada macam ini yang akan memberikan sokongan di bahagian tapak kaki anda, angkat dia supaya ada satu lengkungan yang baik, dan lilitan X ini sambung sampailah di belakang tumit ini. Jadi anda ini dia panggil expand. Jadi ini adalah keunikan kita punya ini Easy Socks, dia memberi sokongan kaki daripada dalam, menaikkan graviti luar ke dalam, sokongan kaki supaya bila anda bergerak anda rasa sangat-sangat selesa, anda rasa macam tapak kaki itu ada support, ada satu sokongan yang sangat-sangat selesa. Jadi kaki kita rasa sangat-sangat ringan. Terutama sesiapa yang berjalan jauh. Saya pernah berjalan apabila melancongkan sehingga satu hari pagi sampai pun petang, kaki betul-betul rasa sangat-sangat ringan ya. Okey, kemudian kita punya stocking ini tinggi sehinggalah paras betis. So jangan risau, di bahagian atas sini adalah sangat-sangat selesa. Nampak tidak? Sangat-sangat selesa. Yang ini dia tidak akan bergulung, dia tidak akan mencerut sehingga anda rasa tidak selesa, tapi dia just nice, orang kata sangat-sangat lembut untuk mencengkam bahagian betis, tapi dia tidak mencerut dan dia tidak akan bergulung turun ya untuk bahagian betis ini. Dan satu lagi kebaikan adalah dia merupakan satu stocking mampatan. Jadi dia ada mampatan di sini, iaitu di bahagian buku lali 27 HPA dia punya mampatan, dan bahagian betis ini adalah 18 HPA. Jadi dengan mampatan seperti ini dia akan membantu otot pada kaki kita. Jadi apabila anda menggunakan kaki anda berjalan, berlari, apalagi atlet ya, iaitu ahli sukan, ia sangat-sangat membantu otot kita. So anda perhatikan sini, ramai orang atlet ataupun berjalan jauh, siapa berjalan jauh melancong akan sakit di bahagian betis ini. So inilah otot-otot yang mungkin terpaksa kita pergi berurut. Ya, berurut. Kedua adalah kalau ahli sukan ada masalah ini, iaitu shin splints, iaitu anda nampak bahagian merah ini adalah tempat otot yang selalunya akan cedera, akan sakit, jadi terpaksa pergi berurut. Dan ini adalah masalah kepada ahli sukan lah, terutama yang sukan lasak, rugby lah, main bola sepak lah, berlari ataupun yang marathon runner, semualah yang ahli sukan. Jadi anda boleh memakai Easy Socks ini untuk membantu anda punya otot. Sebab apabila anda melakukan aktiviti lasak, anda punya otot akan terpaksa bergerak dengan sangat-sangat cepat. Jadi mudah ada kecederaan, di mana pengumpulan asid laktik semua itu menyebabkan muscle anda ini, otot anda susah mau sembuh. Jadi kalau anda ada pakai Easy Socks ini semasa latihan, semasa pertandingan, selepas itu anda akan boleh merasa bahawa anda punya otot itu mudah sembuh. Anda punya kepenatan itu tidaklah seperti sebelum memakai Easy Socks dan mengurangkan kecederaan. Jadi bahan utama adalah nylon, polyurethane dan juga kapas. So ini adalah teknologi Kodenshi. Dia adalah sangat-sangat selesa, teknologi haba. So dia ada apa? Bagaimana dia boleh membantu? Satu lagi adalah peredaran darah. Sebab material ini dia adalah apabila dia menyentuh dengan kulit kita, menyentuh kulit kita, dia punya teknologi ini akan membantu haba daripada kulit kita naik. Dia menyentuh ini bahan Easy Socks ini akan mengeluarkan sinaran inframerah jauh. Sinaran inframerah jauh akan membantu haba, dia akan membantu pengaliran darah pada kita punya kaki. Jadi sesiapa yang memang ada masalah peredaran darah, sebab kaki kita ni kan ditarik graviti, darah turun, dia susah naik sebab dia diturunkan. Jadi untuk kita punya urat bawa naik darah itu tidak mudah. Tapi dengan bantuan mampatan tadi dan juga dengan sinaran inframerah jauh tadi, maka pengaliran darah akan menjadi lebih baik. Maka anda punya kaki tetap akan mendapat manfaat daripada ini, akan kurang sakit, akan kurang letih dan sebagainya. Dan desain kita ni, reka bentuk ini adalah oleh pakar chiropractor. Chiropractor yang diperakui. Chiropractor ini adalah pakar tentang manipulasi tulang semua tu. So diperakui dengan potongan ergonomik, dia memang disesuaikan dengan kita punya tapak kaki. Jadi siapa yang selalu letih kaki sejuk dan bengkak bahagian kaki, bengkak air ataupun edema, dan siapa yang selalu naik kapal terbang, naik kapal terbang kita selalu duduk lama 5 jam ke atas, maka kaki kita mudah bengkak. Saya pernah naik kapal terbang, apabila turun kasut bila pakai balik sangat-sangat sempit. Artinya ada bengkak air sedikit. Dan juga sesiapa yang dia punya pekerjaan tu melibatkan dia berdiri lama tapi tidak bergerak. Contohnya receptionist di hotel ataupun waiter, waitress.
jururawat, okay? Maka mereka ini selalu berdiri lama tapi tidak bergerak banyak. Jadi senang ada masalah vena varicose, kaki itu kan menjadi sangat sakit sebab darah turun, susah mau naik balik dan banyaklah masalah bahagian kaki. Jadi mereka ni sangat-sangat disyorkan untuk pakai ini Easy Socks. Okay? Dan juga siapa yang ada masalah posture, masalah sakit belakang yang ada kena mengena, mesti ada kena mengena dengan kita punya posture. So inilah contoh orang yang naik terutama economy class kan. Kebanyakan kita ni economy class. Kalau first class boleh lagi lunjurkan kaki. Satu lagi tambahan adalah mereka yang terlantar di katil ataupun mereka yang tidak dapat bergerak ya, mereka yang lumpuh atau terlantar. Jadi di hospital memang disyorkan mereka untuk pakai compression socks. Jadi ini juga satu stocking yang boleh anda berikan kepada mereka yang lumpuh, mereka tidak boleh bergerak sebab cair boleh terkumpul di bahagian kaki mereka. Jadi bagaimana memilih saiz? So ini adalah anda perlu mengambil ukur lilit betis dan juga panjang tapak kaki. Dengan dua ukuran ini anda boleh memilih saiz Easy Socks untuk anda. Jadi anda boleh labur satu atau dua pasang mengikut keperluan dan saya harap dengan memakai Easy Socks ataupun stocking ajaib Elkern ini akan membantu kaki anda untuk lebih baik lagi.